ตัวบริสิเมตคนเดียวบริสิเมตตาบริสิเมตก็เรียกเรากูย่อยกูย่อยตายอะโอ้มองนักพิธีไปเราจะเล่นใครอยู่เนี่ยมันนี่อะใครอยู่เนี่ยบริสิเมตก็มาบริสิเมตไปเฮ้ยถ้าเป็นอะไรแต่บ้านเบลเลนซ่าขลี่อะไรฮัลโหลอันไหนกับเซเบสิตาลีอะมาเฮ้ยตัวสกิจกิจกิจอยู่อันเบลเลนซ์คนอยู่กับกากาอันยูเนี่ยเฮ้ยKau ni memang mana ke? Kau ni memang mana kan tulis mana? Kau ni apa yang korang? Kau ni mesti kau ni nenek ni kan? Kau ni nenek kau ni? Kau ni memang mana ke? Kau ni, oh, kami. Kau beri subtitle lepas. Yeah. Kau ni apa? Kau ni nenek. Eh, oh, kau ni apa? Hello. Kau ni. Lagu tetap kau nanti kan? Nasib subtitle ni. Hello. Hi. Kau ni nenek. Kau ni. Kau ni mahu tiada tanduk? Ada lagi royal red so. Oi. Kagak lemah kat kita ndok asal tak ngelur el tri. Udah ya, oi ne. Ni oi ne, kena bagi be. Oke, oke, mesti ke mana mana. Oke, kita tinggal ambil tar sekian dia gua ore itu karena mau ikarita. Kelia. Oh, anak mama ke. Anu hai ong gitu kok. Kok gitu kok. Kok. Gue cek ai. Hai ne. Ki ne.